Kalau kita biarkan hidup kita ni dalam keadaan jahat, sampai kita Allah panjangkan umur, mati kita. Sampai peringkat demikian dalam hidup kita ni. Di hujung masa-masa di atas muka bumi ni, Allah matikan. Bila Allah matikan kita dengan kiamat, maknanya kita ni makhluk yang jahat, dia panggil. Makhluk yang buruk. Kerana orang yang soleh Allah matikan dengan hembusan angin. Yang kita belajar sebelum daripada ni, hembusan angin yang datang daripada sebelah Yaman, Allah mati orang soleh dulu. Yang jahat dia tinggal di hujung alam ini. Sangka kala ni luah mana? Sebesar langit dan juga bumi. Kita ni kan, kalau kita dengar petir, kita dengar yang ribut kencang tersebut, ribut yang kuat, dengar petir pun kita rasa meremang bulu roma. Kadang-kadang bunyi tom gugu. Hati kita ni terasa Allah kecilnya kita, takutnya kita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Para penonton dan sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, pertamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas peluang yang Allah masih lagi kurniakan pada kita pada saat ini untuk kita membicarakan tentang hari-hari penyudah dalam kehidupan kita yang disebut dengan hari kiamat. Hari kiamat ini, dan kita telah bincangkan dalam hidup kita ni ada dua kiamat. Satu kiamat yang disebut dengan kiamat kecil, satu lagi yang disebut dengan kiamat besar. Kiamat kecil ni bila berlakunya kematian di kalangan kita, maka itu dinamakan dengan kiamat kecil. Manakala satu lagi kiamat besar. Kiamat besar ini bila Allah nak tutup alam ini dan dimatikan seluruh makhluk yang ada di atas muka bumi ini. Dalam hidup kita, bila Allah Subhanahu Wa Taala dia nak matikan kita ke, ataupun Allah Subhanahu Wa Taala nak tutup alam ini, Allah bagi pada kita tanda-tanda. Tanda-tanda nak mati, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tanda-tanda. Dan kita bincang panjang tentang mengenai saat mana kematian kita, ada tanda-tanda yang akan berlaku. Antaranya Allah bagi penyakit, misal contohnya. Ataupun Allah panjangkan umur kita sampai umur 60 tahun. Ini di antara tanda-tanda. Ataupun di saat mana kita nak berlakunya kematian ini, Allah tunjukkan beberapa tanda-tanda yang lain. Antaranya Allah Subhanahu Wa Taala bagi ayat-ayat Al-Quran Karim. Nak suruh kita faham bahawa ini tanda-tanda kamu kena menghadap depan Allah. Tanda-tanda lagi apa dia? Bila kita ni, kalau ulama-ulama sebut, bila kita berdegil dengan Islam, na'udzubillah min dzalik, ataupun kita ni semakin nak kepada Islam, itu tanda kematian yang akan berlaku pada diri kita. Demikianlah salah satu itu akan terjadi pada diri seseorang. Ada orang yang semakin tua semakin tolol, senang ceritanya. Ada semakin tua semakin degil. Ada orang yang semakin tua semakin soleh, semakin tua semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tanda Allah Subhanahu Wa Taala siapkan pada dia untuk dia menghadap depan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada beberapa tanda-tanda yang lain lagi lah yang dibincang, dan kita tidak berhasrat untuk membincangkan tanda-tanda ini kerana kita telah bincang panjang sebelum daripada ini tentang tanda-tanda kematian bagi seseorang itu. Tetapi yang kita sedang bincangkan ini ialah tentang bagaimana keadaan nak berlakunya kiamat. Bila nak berlakunya kiamat ataupun berlakunya hari ditutup alam ini, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi tanda-tanda yang kita belajar sebelum daripada ini. Di antaranya Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan Imam Al-Mahdi, dipanggil demikian. Ini di antara tanda. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tanda lagi. Tanda untuk berlaku kematian lagi, berlakunya kiamat ni lagi, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan pada kita yang namakan dengan berlakunya pertempuran Al-Malhamatul Kubra, pertempuran yang besar yang berlaku. Kemudian akan berlaku lagi yang disebut dengan Dajjal.
akan datang Dajjal. Kemudian ada lagi, datang lagi Al-Mahdi, datangnya Nabi Isa AS. Kemudian lepas tersebut akan keluar lagi Ya'juj wa Ma'juj. Ini susunan atur yang telah disusun, yang disebut oleh Rasulullah SAW. Kemudian akan keluar asap. Kemudian akan berlaku asap daripada langit akan keluar. Kemudian lepas itu akan terbit matahari sebelah barat, kemudian tenggelam sebelah timur. Kemudian akan berlaku lagi ad-dabbah, binatang. Kemudian akan berlaku lagi runtuhan Kaabah. Diruntuhkan Kaabah yang kita bincangkan sebelum daripada ini. Kemudian akan berlaku lagi yang disebut dengan penenggelaman di 3 tempat. Bumi ini tenggelam di 3 tempat. Sebelah timur, sebelah barat. Kemudian satu lagi di Jaziratul Arab. Kemudian akan berlaku lagi yang disebut dengan beberapa tanda-tanda yang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut, sehingga api yang mengiring manusia sampai ke bumi Syam. Untuk manusia ni akan lari sampai ke bumi Syam itu sendiri. Ni secara ringkas kita sebut tanda berlakunya kiamat yang besar. Akan timbul pertanyaan kita, bila kiamat itu akan terjadi? Akan datang persoalan sebegini yang sering kali ditanya. Kalau kita nak jawab bila kiamat itu terjadi, sama dengan kita jawab bila kematian kita ini terjadi. Bahasa yang mudahnya begitu untuk kita nak faham. Kalau orang tanya, sebagaimana orang tanya, yas'alunaka anis sa'ah. Mereka sibuk tanya pada kamu, bila nak berlakunya hari kiamat? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala jawab, Qul innama ilmuha indallah. Sesungguhnya ilmu terhadap yang disebut dengan hari berlakunya kiamat itu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Terjadi kiamat merupakan permulaan yang mengubah berbagai petunjuk alam semesta dan mengakhiri kehidupan dunia dengan segala bentuk dan sifat terhadap dunia ini sendiri. Terjadi kiamat ni adalah perkara yang besar. Perkara yang besar. Pada saat itu, langit mula jadi hancur dan juga terbelah. Bila berlakunya kiamat, kita akan bayangkan suasana berlakunya kiamat ni dalam perbincangan kita yang akan datang. Bintang-bintang yang berukuran besar dan mencapai jutaan jumlah yang berjatuhan. Galaksi dan tandan galaksi mula berakhir. Galaksi yang putaran ini pun berakhir, terhenti terus. Kemudian cahaya bulan di seluruh penjuru langit dan hilang dan berubah menjadi gelap gelita. Ini saat mana berlakunya kiamat itu. Tapi bila berlaku di sisi Allah? Jawapan dia mudahnya pada kitanya. Dan di waktu itu tidak ada lagi kehidupan dan segala perhiasan yang hidup di atas dunia ini. Ketika itu langit tidak lagi berhias. Planet-planet dan bintang cahaya mula dalam keadaan gelap. Kehidupan diliputi dengan kegelapan yang berkekalan. Gelap terus alam ini jadi gelap. Di waktu mana berlakunya kiamat. Dan planet dan bintang yang berfungsi sebelum daripada ini sebagai penghias dan penerang telah berakhir. Tak ada dah. Dan Allah Ta'ala berfirman, وَزَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَحِفْظًا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Dan kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang yang dalam keadaan yang cemerlang, dan juga kami memelihara dia dengan sebaik-baiknya. Demikianlah ketentuan yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Dalam surah Fussilat ayat yang ke-12 Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut, inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatinil kawakib. Sesungguhnya kami telah menghias langit yang terdekat dengan hiasan-hiasan yang cantik, itu daripada bintang-bintang itu sendiri. Kemudian langit dan berbagai gugusan bintang, galaksi, planet serta para penghuni berakhir fungsinya pada saat peristiwa kiamat terjadi. Kita kena faham lah. Sekarang ni kita tengok matahari itu cerah. Kita tengok semua galaksi dan sebagainya dalam keadaan yang cantik dan sebagainya. Tapi waktu mana berlakunya saat yang dinamakan dengan kiamat ini, habis gelap. Jadi dalam keadaan mula berjatuhan. Demikian juga fungsi seluruh makhluk di atas muka bumi, baik manusia, jin ataupun haiwan, kerana semuanya berakhir. Makhluk manusia tak ada fungsi lagi dah. Jin pun tak berfungsi. Kemudian yang disebut dengan haiwan, makhluk-makhluk yang ada ni pun tak berfungsi. Kerana masa cubaan, ujian dan kekuasaan ini telah berakhir dengan berlakunya hari kiamat itu.
telah datang satu masa kehidupan dan juga kebangkitan yang lain setelah Allah menangguhkan makhluknya sampai suatu hari yang telah ditentukan setelah sekian lama berkuasa di atas muka bumi ini. Maknanya alam ini Allah akhirkan dengan cara demikian. Maknanya mula Allah jatuhkan, semua rebah, semua dalam keadaan air laut mula bergelombang, kemudian keluar api yang dahsyat. Pada saat itu Allah akan melihat amal perbuatan, perkataan dan hati manusia dan juga jin itu saja. Allah Ta'ala berfirman, "Summa ja'alnakum khalaifa fil ard min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun." Kemudian Allah jadikan kamu pengganti mereka di muka bumi supaya mereka sesudah mereka supaya kami memperhatikan bagaimana kamu berbuat baik di atas muka bumi itu sendiri. Kaifa ta'malun, bagaimana kamu beramal. Kami jadikan lepas pada satu generasi. Sebelum daripada ni kan kaum Ad, kaum Samud, kaum yang sebelum daripada ni ada. Kemudian Allah hapuskan mereka mati sampai pada kita. Kita ni pun Allah matikan juga. Ini kena faham. Lalu Allah matikan dengan tujuan apa? Ya, Allah jadikan Allah nak balas setiap yang disebut dengan amal perbuatan kita yang kita hidup sebelum daripada ini untuk Allah balas di hari yang disebut dengan hari Yaumul Qiyamah, hari pembalasan itu sendiri. Kiamat telah datang. Masa tu telah sampai. Telah datang pula janji yang benar yang datang daripada Allah yang bersumpah dengan peristiwa kiamat ni pada beberapa ayat dalam Al-Quran Karim. Misal contoh Allah sebut Fa rabbis samaa'i wal ard. Fa rabbis samaa'i wal ard. Innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Dan maka demi Rabb langit dan juga bumi, sesungguhnya yang dijanjikan itu adalah benar-benar akan terjadi. Allah berjanji akan berlaku kiamat. Maknanya berlaku kiamat. Jangan pada diri kita ni rasa tak ada, tak berlaku. Ya, lambat lagi. Jangan letak demikian. Allah Subhanahu Wa Taala sebut innahu lahaqqun. Benda kiamat ni benda yang benar. Yang kamu kena imani dan kamu kena yakini akan berlaku demikian. Mislama annakum tantiqun, seperti perkataan yang kamu ucapkan itu yang menunjukkan akan berlakunya kiamat ini sendiri. Boleh jadi kita akan tanya, pada siapa akan terjadinya kiamat ini? Kiamat ini akan terjadi pada orang-orang yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai makhluk yang paling buruk di muka bumi ini. Kalau kita biarkan hidup kita ni dalam keadaan jahat sampai kita Allah panjangkan umur, mati kita. Sampai peringkat demikian dalam hidup kita ni. Di hujung masa-masa di atas muka bumi ni, Allah matikan. Bila Allah matikan kita dengan kiamat, maknanya kita ni makhluk yang jahat, dia panggil. Makhluk yang buruk. Kerana orang yang soleh Allah matikan dengan hembusan angin. Yang kita belajar sebelum daripada ni, hembusan angin yang datang daripada sebelah Yaman, Allah mati orang soleh dulu. Yang jahat dia tinggal di hujung alam ini. Bila jahat tu Allah matikan mereka musnahnya. Di dalam hadis sebelumnya telah dijelaskan bahawa Allah akan mengeluarkan api daripada lembah Adn. Allah akan keluarkan api yang datang daripada lembah Adn yang akan mengiring manusia kepada mahsyar. Itu bermula daripada negeri Syam. Bermula daripada, ada yang sebut daripada Masjid Al-Aqsa. Ada yang sebut daripada bumi Syam. Bumi Syam ni kat mana? Iraq, Syria, kemudian kawasan-kawasan sekitar dengan kawasan itu. Dan akan mengiring mereka daripada belahan timur ke belahan barat. Allah akan iring api itu, gerak je manusia ni lari daripada api. Kerja lari daripada api. Pergi lari ke mana? Lari daripada kehidupan di tempat di negara mereka, sama ada Singapura ke, Indonesia ke, Malaysia ke, bergerak lari ke mana? Ke bumi Syam. Masing-masing bergerak ke bumi Syam ini. Ini keadaan yang akan berlaku. Saya juga mengira bahawa api itu akan mengiring seluruh makhluk hidup yang ada di seluruh penjuru bumi. Tanpa dipahami dan diketahui hakikat manusia yang masih hidup pada saat terjadinya kiamat. Masing-masing tak reti pun. Cuma nak selamatkan nyawa, konon-kononnya. Nak selamatkan nyawa je, lari. Padahal masa tu, masa yang disebut dengan hari kiamat sedang berlaku. Apakah mereka itu berada di seluruh penjuru bumi
seperti keadaan sekarang ini ataupun pada belahan tertentu saja, kerana hadis-hadis yang ada tidak mengisyaratkan keadaan yang sedemikian rupa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak cerita satu-satu. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut tanda di saat mana nak berlakunya kiamat tu, orang ni, makhluk manusia ni akan diiring dengan api. Bergerak je menuju kepada bumi Syam dalam keadaan yang muncul api daripada Yaman. Keluar api daripada Yaman terlebih dahulu. Dan kerana kekuatan serta kuatnya api yang dahsyat itu, terpaksa manusia lari menuju ke negeri Syam. Dalam keadaan yang api yang besar itu, bergerak manusia ni menuju ke mana? Menuju ke bumi Syam. Lari nak selamatkan diri. Di Syam saja. Berkumpul mereka, berjalan mengarah ke negeri Syam. Kemudian semakin meluas sehingga mengiring manusia daripada belahan timur ke bumi ke belahan barat, iaitu ke negeri Syam. Sebelah timur ni pun ada, sebelah Yaman tu pun keluar, manusia ni mula bergerak. Berkumpul kat mana? Berkumpul dekat bumi Syam. Negeri Syam yang diberkati dan juga didoa berkat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pada mahsyar, tempat yang berkumpulnya manusia, dan mahsyar, tempat menyebar yang diinginkan oleh Allah dalam ilmunya. Maknanya manusia pergi mati juga. Gugur langit-langit ni, kemudian bumi ni terbelah, kemudian saat tersebut air menggelombang, air dengan api yang menggelombang di saat itu. Allah akan mengumpulkan semua makhluk yang masih hidup pada saat kiamat terjadi sebagai pembalasan setimpal atas kekafiran dan juga kesyirikan mereka itu. Allah kumpul. Di saat mana berlaku hari kiamat ni, berkumpul je, tak kira manusia yang jenis macam mana sekalipun dalam satu tempat, serta penyembahan mereka pada berhala-berhala mereka. Lalu dikumpul semua. Sebelumnya telah disebut dalam satu hadis yang mulia, yang di dalamnya Rasulullah menjelaskan di dalamnya tentang cara pengumpulan manusia yang tersisa di bumi setelah Allah mencabut jiwa orang-orang beriman dan orang-orang yang dalam hati dia ada keimanan sebesar zarah sekalipun. Allah mati dulu. Orang-orang salih ni mati terlebih dahulu. Tapi tinggal orang jahat saja. Dan apabila pengumpulan telah selesai, kami tidak tahu berapa lama manusia akan berada di padang mahsyar. Dan mahsyar di negeri Syam hingga kiamat terjadi ke atas mereka. Yang ni tak disebut dalam hadis Rasulullah. Bila manusia berkumpul di bumi Syam tu, tak diberitahu berapa lama manusia berkumpul di situ untuk terjadi runtuhan langit dan juga belahan bumi dan berlakunya gelombang yang besar ini. Akan tapi daripada ayat Al-Quran Karim, dalam hadis-hadis Rasulullah jelas, di sana akan ada kehidupan bagi orang yang musyrik setelah mana api mengiring dan mengumpulkan mereka di bumi Syam. Maknanya dalam hadis Rasulullah jelas, dalam Al-Quran pun cerita, tidaklah kata mereka bergerak sampai di Syam, bom, mati terus. Tak. Tapi bila sampai di Syam, Allah biarkan dahulu. Mereka duduk, hidup dulu, kemudian barulah berlakunya hari kiamat. Tapi waktu dan masa kehidupan tidak diketahui. Kita tak tahu berapa lama. Kerana ini merupakan bahagian daripada ilmu gaib yang tidak pernah disebut oleh Allah dan juga Rasulnya yang mulia itu. Sehingga tidak ada seorang pun daripada manusia, meskipun banyak ilmu yang dimiliki untuk ikut campur dalam perkara ini, mengemukakan pendapat dia atau menentukan waktunya. Salah satu yang menunjukkan adanya kehidupan pada saat mereka telah dikumpul adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Yasin. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut pada ayat 48 dan hingga ayat 50 tu, Allah sebut, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ مَا يَنْظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَقِسِّمُونَ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Dan mereka berkata, bilakah terjadi hari yang disebut dengan hari kebangkitan ini? وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ. Mereka sibuk tanya, bila nak berlakunya hari kiamat? إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Kalau betul kamu ni benar, wahai Muhammad. Sibuk mereka tanya demikian. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, مَا يَنْظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً. Mereka ni tidak lain sedang menunggu melainkan satu teriakan saja. Wahidatan. Mereka ni cakap macam ni tunggu bila? Tunggu hari yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala pom sekali tersebut membinasakan mereka ketika mereka sedang bertengkar itu. Mereka sedang sibuk bertengkar saat mana
nak berlaku apa ni kita ni? Yang sedang bergerak sampai ke sini ni. Kemudian benda apa? Tengah-tengah bertengkar ni, kerana ni. Pum, Allah jadikan. Mati di kalangan mereka tu. Wahidatan ta'khuzuhum. Wahum yaqissimun. Sedangkan mereka masih lagi dalam keadaan bertengkar terhadap yang disebut dengan hari pembalasan yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan ini. Fala yastati'una tawsiyatan. Mereka tak mampu untuk membuat satu wasiat pun. Wala ila ahlihim yarji'un. Dan di waktu itu mereka tak mampu untuk pulang pada keluarga masing-masing. Di saat mana terkena saja yang disebut dengan hari kiamat ini, fala yastati'una tawsiyatan. Tak sempat nak buat wasiat. Dan tak sempat mereka nak balik pada keluarga mereka, nak bagi tahu pada keluarga mereka nak berlakunya kiamat ini. Ni susunan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda mengenai hal ini, serta cepatnya kematian manusia ini dan kehancuran mereka pada saat kiamat terjadi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wala taqumanna as-sa'ah wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatwiyanihi wala taqumanna as-sa'ah wa qad insarafa ar-rajul bilabanin liqhatihi fala yat'amuhu wala taqumanna as-sa'ah wa huwa yalitu khawdatun fala yasqi fihi wala taqumanna as-sa'ah wa qad rafa'a ahadukum aklathu ila fihi fala yat'amuha." Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, dan kiamat itu benar-benar akan terjadi. Kiamat ni betul-betul terjadi. Rasulullah sebut, wala taqumanna as-sa'ah. Akan terjadi saat kiamat itu, sedangkan seorang lelaki tersebut dia sedang membuka pakaian dia, mereka di antara mereka, lalu tak sempat di kalangan mereka tersebut tak sempat nak jual beli juga, dan juga tak sempat nak melipat pakaian ni. Waktu mana seorang lelaki pergi nak beli pakaian, dia kata saya nak belilah pakaian ni. Kemudian dia sebut yang jual tu nak jual pakaian dia. Waktu mana nak bagi pakaian tu, orang tu nak bayar tu, pum, berlaku kiamat. Berlaku kiamat. Rasulullah sebut demikian. Fala yatabaya'ani. Waktu tu tak sempat nak berlaku jual beli. Wala yatwiyan. Dan tak sempat nak memakai pun pakaian yang dibeli itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian. Akan berlakunya saat kiamat. Wa qad insarafa ar-rajul bilabanin liq'atihi. Dan berlaku saat kiamat ni, saat seorang lelaki yang membawa susu mereka nak minum yang telah diperahnya. Lalu bila dia nak minum, tiba-tiba berlaku kiamat. Berlaku kiamat saat mana dia baru je selesai beli perah susu tu, dalam jalanan dia nak minum tu, fala yat'amuh, tak sempat dia nak minum. Berlakunya kiamat. Wala taqumanna as-sa'ah. Rasulullah kata, dan berlakunya kiamat ni akan betul-betul terjadi di saat mana kemudian di saat mana yalitu haudah, seorang yang tengok jumpa air, bekas air, tiba-tiba fala yasqi fihi, dia tiba-tiba dia nak minum air tu, baru dia turun pipi dia tu, bibir dia tu nak minum air tu, tiba-tiba berlaku kiamat. Berlaku kiamat saat itu. Rasulullah sebut 4. Dan yang keempat, Rasulullah kata, wala taqumanna as-sa'ah, akan berlakunya kiamat, wa qad rafa'a ahadukum aklatuhu ila fih, saat mana seorang tu sedang nak makan. Dia baru nak makan, dia baru angkat tangan dia. Rasulullah kata, angkat tangan dia tu, belum sempat dia masuk di bibir dia dan di mulut dia tu, berlaku kiamat. Berlaku kiamat. Maknanya, saat mana berlaku kiamat tersebut, dipanggil saat yang dinamakan dengan mereka tak tahu bila, tiba-tiba berlaku saat yang sedemikian rupa. Ini gambaran bagaimana berlakunya kiamat, di waktu mana, saat mana digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat mana dia je baru nak makan, tiba-tiba berlakunya kiamat. Kemudian baru nak minum susu, tiba-tiba berlaku kiamat. Baru pada diri dia ni nak beli pakaian, tiba-tiba berlaku kiamat. Ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu itulah apabila telah datang berlakunya tiupan sangkakala itu sendiri.
Berlaku tiupan sangkakala. Bila telah datang perintah untuk terjadinya hari kiamat, bererti Allah telah menempati dan Allah merealisasikan segala apa yang dijanjikan oleh Allah dan membenarkan Rasul atas apa yang telah diberitakan sebelum terjadinya kiamat. Sekarang kan sibuk orang tanya, bila nak berlaku kiamat ni? Sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah wafat dalam keadaan yang mereka tertanya-tanya, bila nak berlaku kiamat? Bila nak berlaku kiamat? Lalu Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk membenarkan janji yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji Allah dan juga janji Rasul. Inilah saat yang menentukan. Waktu itu dahsyat saat tersebut. Saat permulaan menjadikan anak-anak mula berubat. Disebut bila kena saja hari kiamat ni, anak-anak yang kecil-kecil tu bila dengar tu keluar uban terus. Uban. Wanita-wanita yang hamil menggugurkan kandungannya. Tergugur kandungan. Dengar je saat mana berlaku kiamat ni, gugur kandungan. Ibu yang menyusu melemparkan anak yang disusui. Bila berlakunya hari saat yang demikian, anak ni pun mereka tak bayang. Anak yang sedang susu tu, bila bunyi saja sangkakala tu, pom, campak terus. Campak anak-anak yang ada di susu. Pada saat itu manusia berjalan dengan keadaan macam bengkang-bengkok. Jalan dalam keadaan huyung hayang. Seperti jalannya seorang mabuk yang telah hilang kesedaran pada diri dia. Keseimbangan dan juga akal. Firman Allah Ta'ala, وَنُفِقَ فِي السُّورِ, ketika mana ditiup sangkakala yang pertama. وَنُفِقَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ. Waktu mana ditiup sangkakala yang pertama tu, yang ditiup sangkakala, maka matilah siapa yang di langit dan juga di bumi. Dalam keadaan illa man syaa Allah, kecuali orang yang diizinkan oleh Allah. Summa nufiqa fihi ukhra, dan kemudian ditiup sangkakala yang kedua. Bila ditiup sangkakala yang seterusnya, fa idzahum qiyamun yanzurun, masing-masing bangun, mula tegak diri, mencelik mata masing-masing melihat suasana pada mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah permulaan untuk berlakunya hari kiamat. Kalau tanya, bila mula kiamat tu? Bila tiup sangkakala. Bila tiup sangkakala, tiup je, summa nufiqa fihi ukhra. Bila tiup kali yang kedua, yang menyebabkan manusia faizahum qiyamun yanzurun. Bila ditiup kali yang pertama, wa nufiqa fis sur, kena tiupan sangkakala yang pertama tu, sur yang pertama tersebut, fasa'iqa man fis sama. Allah Subhanahu wa taala sebut macam mabuk, macam huyung hayang manusia ni yang ada di langit dan juga di bumi. Di mana-mana saja pun fasa'iqa. Fasa'iqa ni maknanya gambaran hidup dalam keadaan tak ada susunan. Semua dalam keadaan yang berterabur. Masing-masing dalam keadaan kelam kabut. Pada hari yang disebut dengan hari yang dinamakan dengan hari kiamat ni, sama ada yang di langit maupun di bumi ini. Illa man syaa Allah. Kecuali orang yang diizinkan oleh Allah. Siapa yang diizinkan oleh Allah tu, dibincang panjanglah cerita tentang demikian. Sangkakala di waktu itu, bila ditiup saja, sur ini adalah sangkakala yang dibebankan pada malaikat Israfil. Dibebankan pada malaikat Israfil, sangkakala ini sendiri. Dan hanya Allah lah yang mengetahui ukuran dia. Besar mana ukuran sangkakala ni, Allah sajalah yang tahu. Apabila Israfil meniup sangkakala tersebut atas perintah Allah, semua makhluk yang ada di langit dan bumi ni akan mati kecuali ya Allah izin terhindar daripada kematian. Rasulullah tidak menentukan ukuran luas, besar dan lingkarannya. Akan tetapi diriwayatkan bahawa lingkaran itu seluas langit dan juga bumi. Sangkakala ni luas mana? Sebesar langit dan juga bumi. Kita ni kan, kalau kita dengar petir, kita dengar yang ribut kencang tersebut, ribut yang kuat, dengar petir pun kita rasa meremang bulu roma. Kadang-kadang bunyi kum tu gugu. Hati kita ni terasa Allah kecilnya kita, takutnya kita. Baca doa, Allahumma inni a'udzubika min ghadabika wa sakhatika ya arhamar rahimin. Kita sebut ulang doa waktu mana kena bunyi petir je, ulang doa yang demikian. Kenapa kita buat demikian? Jawabnya,
Nak suruh kita ni janganlah Allah marah. Janganlah Allah ni murka dengan kita. Bunyi petir yang demikian. Tu bunyi petir. Ni bunyi sangkakala. Bunyi sangkakala ni sebesar mana luas dia, lingkaran dia seluas di antara langit dan juga bumi. Ni satu riwayat. Inilah salah satu riwayat tentang luasnya sangkakala. Lalu lantas bagaimana pandangan kamu tentang sangkakala yang jika ditiup semua penghuni langit dan langit yang ketujuh serta bumi kecuali yang dikehendaki oleh Allah akan mati. Ini nak sebutnya gambaran bagaimana keadaan yang terjadi. Meskipun kita berusaha keras untuk menentukan ukuran dan luas diameter dia, kita tidak boleh bayangkan jika kita dapat menyimpulkan pada angka, sedangkan penentuan kembali pada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah bincanglah sebesar mana, senang cerita ni. Macam mana sangkakala dengan malaikat Israfil itu? Telah diketahui bahawa pemegang sangkakala dan peniupnya adalah malaikat Israfil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita demikian. Yang tiup sangkakala ni siapa dia? Israfil. Dan inilah yang dikatakan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani. Telah diketahui bahawa pemilik sangkakala adalah Israfil. Al-Hulaimi meriwayatkan adalah ijma' dalam hal ini. Demikian juga dengan hadis Wahab bin Munabbih. Ada pengakuan tentang hal itu. Juga dalam hadis Abu Sa'id menurut Al-Baihaqi dan juga dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu menurut Ad-Dailami. Israfil adalah salah satu daripada malaikat Allah yang terdekat dan teragung bersama dengan malaikat Jibril. Di antara malaikat-malaikat yang illa man sya Allah. Kecuali yang mereka yang tidak dimatikan oleh Allah. Siapa dia? Waktu mana tiup tu? Malaikat Israfil, malaikat Jibril, kemudian malaikat Mikail. Malaikat ada lebih kurang 4 ke 5. Malaikat yang tidak dimati bila berlakunya tiupan sangkakala ini sendiri. Mikail, Israfil serta para penjaga arasy Allah untuk menjelaskan keagungan sosok Israfil yang memasukkan sangkakala dalam mulutnya, yang sangkakala dalam mulut dia tu, lalu ia memegang sangkakala tersebut dan meletakkan di mulut dia. Dia letak di mulut dia, di bibir dia. Letak dah. Kita sebut satu hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggambarkan tentang salah satu malaikat yang pengembang penjaga arasy Allah. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Udhina li an uhadditha an malikin min malaikatillah min hamlatil arsh innama baina syahmatin udhunihi ila atiqihi masiratan 700 amin." Allahu Akbar. Telah diperkenankan bagi aku untuk menggambarkan tentang salah satu malaikat Allah yang penjaga arasy Allah. Yang menahan arasy Allah. Yang menahan arasy Allah ini, yang menjaga arasy Allah ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, aku diizinkan untuk cerita tentang malaikat yang menjaga hamlatil arsh, yang menjaga arasy Allah ini. Innama baina syahmatin udhunihi, dan sesungguhnya luas antara telinga dia, cuping telinga dia hingga ke bahu dia. Hingga ke bahu dia tu selebar mana? Perjalanan selama 700 tahun perjalanan. Di antara cuping telinga sampai ke bahu. Sampai ke bahu je baru. Perjalanan daripada cuping telinga sampai ke bahu dia tu, bahu kat bawah tu selebar mana? Seperjalanan selama 700 tahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Besarnya dipanggil. Maka bayangkan berapa ukuran sangkakala. Berapa ukuran yang nak tiup trompet. Yang jaga arasy Allah tu, besar tak besar dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, seluas di antara cuping telinga sampai ke bahu. 700 tahun perjalanan. 700 tahun perjalanan. Kita ni kejap kan, pegang cuping ni sampai bawah. Berapa saat? 1 saat tak sampai. Yang ni 700 tahun. Rasulullah sebut. Bayangkan yang sangkakala pula. Dan keagungan sosok peniupnya, Israfil itu. Setelah digambarkan tentang salah satu daripada malaikat Allah yang menjaga arasy. Tu penjaga arasy. Yang malaikat Israfil yang tiup sangkakala tu. Rasulullah telah memberitahu pada kita bahawa Israfil
sang pemilik sangkakala itu telah menerima arahan daripada Allah untuk meniup sangkakala tersebut. Allah dah mula sebut pada Israfil. Siaplah, siap. Untuk nak tiupkan sangkakala. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah telah bersabda, Rasulullah telah sebut, ma tarafa sahibun sur mudh wa kulla bihi musta'iddun yanzuru nahwal arsh makhafatan an yu'mar qabla an yartadda ilaihi tarfuhu ka'an aynaihi kaukabani durriyan. Sesungguhnya mata pemilik sangkakala itu, iaitu Israfil, sejak dia dipercayai sebagai dia mula jaga, dan dalam dia jaga sangkakala ni selalu bersiap dan bersedia untuk dan melihat sekitar arasy Allah, menunggu saat untuk Allah suruh tiup je, tiup saja, kerana takut jika dia diperintah sebelum matanya kembali berkelip, seakan-akan kedua matanya itu adalah dua bintang. Rasulullah sebut demikian. Dia dah letak dah. Rasulullah kata, aku tahu, diberitahu yang nak tiup sangkakala Israfil ni, maknanya dia telah letak dah di bibir dia untuk nak hembus je. Hembus tersebut. Bila saja, dianya terus berlaku kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak gambar demikian. Mata malaikat Israfil itu tak terkelip. Takutnya kalaulah datang arahan Allah saat mana dia terkelip nanti, tiba-tiba dia tak tiup. Takutnya Israfil ini. Demikian, nak tunggu saat di mana nak tiupnya sangkakala ini. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah telah bersabda, bagaimana saya hidup senang sedangkan malaikat yang meniup sangkakala itu telah memasukkan mulutnya sangkakala itu ke dalam mulutnya. Rasulullah sebut, macam mana aku nak hidup tenang? Saat mana dah masuk dah, sangkakala tu letak di bibir dah, tunggu masa je nak hembus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Sa'id Al-Khudri cerita demikian. Kemudian mengerut dahi dia. Dahi dia tu berkeruk je dahi. Berkeruk dahi itu memasang pendengarannya. Sibuk telinga dia, sibuk nak dengar. Allah nak suruh tiup bila. Dan bila diperintahkan untuk meniup, dia pun akan tiup. Para sahabat berkata, apa yang kita katakan wahai Rasulullah? Ya Rasulullah, kita nak kata macam mana ya Rasulullah? Katakanlah, hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Sebut begitu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Ni kalau kita datang rasa takut je mati, misal contoh. Rasa takut je untuk kita ni nak melalui saat itu. Baca apa dia? Baca hasbunallah, hasbunahu wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Memadailah kami Allah, memadailah kami mengharapkan kepada Allah sebagai penolong kami. Dialah sebaik-baik pelindung serta bertawakal kami kepada Rabb kami. Hasbunallah, tawakkalna ala rabbina. Itu kalimah yang diajar supaya kita sebut. Hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Ini kalau ada di kalangan kita kan, yang kadang-kadang dia datang rasa takut mati, misal contohnya. Ada orang kita demikian. Dia diganggu dengan bayangan ketakutan terhadap kematian. Lalu macam mana mulut dia kena sebut? Sebut. Hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Itu kalimah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi lah bila kitanya di saat mana kitanya melalui yang dinamakan dengan apa dia? Memikirkan tentang hari kiamat. Bila sahabat-sahabat ni dengar Rasulullah cerita bahawa trompet itu, sangkakala itu dah letak di mulut dah. Tunggu masa je nak hembus. Tunggu masa saja nak dihembus. Sahabat-sahabat je takut. Sahabat-sahabat tanya Rasulullah, kita nak sebut apa Rasulullah? Kalau jadi begini keadaannya ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, sebut hasbunallah wa ni'mal wakil, tawakkalna ala rabbina. Itu kalimah yang diulang. Orang yang kena anxiety pun sama juga. Baca kalimah-kalimah macam ni. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Berapa kali sangkakala ditiup sehingga terjadinya hari kiamat? Kita akan tanya, berapa kali Ustaz sangkakala ni nak ditiup sehingga terjadinya
yang dinamakan dengan hari kiamat. Ulama-ulama ada berselisih pandangan. Ada yang kata 2 kali, ada yang kata 3 kali. Ada yang sebut 2 kali je ditiup. Sekali yang pertama, mati manusia. Kemudian kali yang kedua, bangkit balik manusia. Itu pandangan ulama-ulama lah. Ada pandangan yang demikian. Ada pandangan kata 3 kali. Tiup kali yang pertama, bingung je manusia. Manusia ni jadi dalam keadaan yang tak tahu apa, benda apa. Dia jadi bela. Bahasa kita sebut demikian. Bila tiup kali yang pertama tu, kosong je. Selama mana Allah biarkan hidup dalam begitu 40 tahun. Ada riwayat yang cerita demikian. Ada yang riwayat kata, bila tiup kali yang pertama, manusia dalam keadaan yang bingung tu, dalam keadaan yang bila pom sekali tersebut, mati terus manusia. Mati terus manusia. Pun ada juga. Sangkakala, Tuhan kita disebut 2 kali. 1 kali untuk terjadinya kiamat, dan 1 kali untuk bangun balik daripada kubur masing-masing. Yang disebut dengan hari kebangkitan. Itu pandangan yang disebut oleh Tuhan kita ni lah. Disebut oleh Syekh Mahir Ahmad As-Sufi yang cerita tentang demikian. Dia sebutnya berdasar pada yang ni, wa nufiqa fis-sur fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sya Allah. Ditiup kali yang pertama, fasuq wa nufiqa fis-sur fa sa'iqa man fis sama. Tiup kali yang pertama tu, mati habis yang ada di langit dan juga di bumi. Illa man sya Allah, kecuali yang ditentukan oleh Allah. Summa nufiqa fihi ukhra. Kemudian ditiup kali yang kedua. Fa izahum qiyamun yanzurun. Kemudian manusia mula bangkit, bangun di saat yang demikian. Sebahagian daripada para alim ulama seperti Ibn Taymiyah, Ibn Al-Arabi dan Ibn Kathir berpendapat bahawa tiupan itu sebanyak 3 kali. Ni yang saya sebut tadi lah. Iaitu tiupan yang mengejutkan, tiupan kematian dan tiupan kebangkitan. 3 kali. Ada yang sebut 3 kali, ada yang sebut 2 kali. Mereka berkata bahawa tiupan itu ada 3 kali berdasar pada firman Allah Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, wa yawma yunfakhu fis-sur fafazi'a man fis samawati wa man fil ard illa man sya Allah wa kullu atauhu dakhirin. Dan ingatlah hari ketika mana ditiup sangkakala, maka terkejut segala apa yang ada di langit dan segala apa yang di bumi. Bila tiup kali yang pertama sebut, fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Fafazi'a maknanya terkejut. Manusia dalam keadaan kebingungan di waktu mana tiupan kali yang pertama sebut. Wa man fil ardi, dan apa yang ada di atas muka bumi ini, kecuali siapa yang dilepaskan oleh Allah. Wa kullun atauhu dakhirin, dan mereka semua datang menghadap dengan merendahkan diri, menghadap di hadapan Allah. Namun kita katakan bahawa hadis-hadis yang mulia secara jelas menunjukkan bahawa tiupan itu ada 2 kali. Tuan kitab kita ni bawa dalil, dia kata tiup ni 2 kali je. 1 kali untuk kematian dan 1 kali untuk hari kiamat. Serta 1 kali untuk kebangkitan manusia daripada kubur mereka. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma bainan nafkhatain arba'un." Di antara jarak 2 tiupan itu sejarak 40 tahun. Sejarak 40 tahun. Abdullah bin Amr bin Al-As mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Summa yunfakhu fis-sur, fala yasma'uhu ahadun illa asgha layyinan wa rafa'a layyinan. Qala wa awwalu man yasma'uhu ar-rajul yalutun hawda iblihi. Qala fayas'aqu wa yas'aqu an-nas. Summa yursilullahu wa qala yunazzilullahu mataran ka'annahu tallu aw dhallu na'manu syakkun fatambitu minhu ajsadun nas. Summa yunfakhu fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun." Ini dalam hadis Rasulullah sebut, kemudian sangkakala itu ditiup. Bila tiup, maka tidak ada seorang pun mendengar melainkan dia mengiring sisi leher dia yang satu dan mengangkat sisi leher yang lain. Kulai dia panggil. Kulai itu dalam keadaan bila tiup kali yang pertama tu mati. Sedangkan yang pertama kali mendengar adalah lelaki-lelaki yang sedang untuk meratakan kolam untanya. Maka matilah dia dan matilah seluruh manusia. Kemudian
Allah mengirimkan atau beliau bersabda, menurunkan hujan seperti hujan gerimis. Maka tumbuhlah jasad-jasad manusia. Turun air hujan, air mani. Turun. Tumbuh balik manusia. Kemudian ditiup sekali lagi sangkakala. Maka tiba-tiba mereka pun berdiri sambil menunggu keputusan masing-masing. Manusia di sini. Aus bin Aus As-Saqafi menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Afdalu ayyamikum al-jum'ah fihi saqatun wa fihi nufqatun." Sebaik-baik hari kalian adalah hari Jumaat. Pada hari itu berlakunya kematian dan pada hari itu juga ditiup sangkakala ini sendiri. Rasulullah sebut demikian. Anak sebutnya gambaran ni tiupan yang digambarkan oleh mereka tersebut dan yang digambarkan oleh para alim ulama dan juga dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan bicarakan siapa yang tidak dimati waktu mana ditiup sangkakala dalam perbincangan yang akan datang nantilah. Insya-Allah mudah-mudahan Allah bagi kerahmatan dan keberkatan pada kita dan Allah jadikan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang saleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.